Hai, saya Amira Hanif. Saya geng Sifar Plastik dan kini saya berada di sambutan Minggu Perpaduan Peringkat Kebangsaan di Johor. Okay, so kita ada nak tanya pengunjung pasal kempen hindari plastik sekali guna. Okay, so apa pandangan Cik tentang kempen hindari plastik sekali guna? Pada pandangan saya, kempen ini adalah merupakan satu inisiatif yang sangat bagus daripada Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam. Serta penggunaan beg guna semula ini juga satu inisiatif yang sangat baguslah untuk rakyat Malaysia. Kita bagi beg supaya kita lebih menggunakan beg guna semula lah. Terima kasih.